Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dengan limpah kurnia dan izin Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kita berkesempatan untuk berada dalam majlis ilmu yang kita buat secara online dan perkongsian dengan saya asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran. Sidang jemaah yang dikasihi, mari kita mulakan majlis ilmu ini dengan kita membaca umul kitab dahulu, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazani rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Sidang jemaah yang sekalian, seperti mana rujukan-rujukan yang kita akan gunakan dalam perkongsian ilmu pada malam ni adalah sebagaimana yang dipaparkan, insya-Allah kita akan buka dari masa ke semasa. Dan sebagai mukadimah pada malam ni, saya ingin mengajak kita semua meneliti ayat daripada surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat yang ke-204. Dan ayat ni temanya ataupun saripatinya, Allah Ta'ala menyuruh kita mendengar Al-Quran tu dengan bersungguh-sungguh. Baik, mari kita sama-sama perhatikan ayat yang ringkas ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Jadi kita jemput Kapten Hairul, bacakan terjemahan dia dahulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan apabila dibacakan Al-Quran, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikanlah dengan tenang agar kamu mendapat rahmat. Sadaqallahul azim. Jazakallah khairan. Itulah terjemahan umum. Mari kita perhatikan dulu makna perkata ataupun setiap perkataan yang ada di dalam ayat ini. Wa idza quri'al Qur'an, wa dan idza apabila quri'a telah dibacakan akan ia. Di sini fi'il madhi. Fi'il madhi bina majhul. Fi'il madhi yang mana perbuatan yang ataupun amalan telah dibuat, kemudian tidak dinyatakan dalam kalimat ini fa'il, itu pihak yang melakukannya. Maka kita cara terjemahnya telah dibacakan akan ia. Jadi telah dibacakan akan ia, bukan oleh ia. Telah dibacakan akan ia. Jadi akan ia tu apa? Al-Quranu, akan Quran itu. Telah dibacakan akan ia. Ia tu apa? Al-Quran itu. Jadi kalau kita gabungkan Quri Al-Quran
telah dibacakan akan Al-Quran itu. Dan apabila telah dibacakan akan Al-Quran itu, fastami'u, fa maka istami'u, sungguh-sungguh dengarlah oleh kamu. Jadi istami'u dia ada alif sinta di depan tu, alif sinta. Kalau biasanya kita isma'u, tetapi di sini istami'u, sungguh-sungguh mendengar oleh kamu. Jadi kamu ni dekat waw alif ni, ini fi'il amar. Fi'il amar apa? Perintah. Maka sungguh-sungguh dengarlah oleh kamu, lahu, lam bagi hu-nya. Lam di atas la tu lam bagi hu tu nya. Baginya, itu bagi Quran itu, sungguh-sungguh dengarlah oleh kamu. Wa ansitu, wa dan ansitu, diamlah oleh kamu. Ini pun perintah. Diamlah oleh kamu. Jadi dengar sungguh-sungguh dan diam. Supaya apa? Dapat berikan perhatian, fokus terhadap Al-Quran yang dibacakan itu. Dibacakan oleh mana-mana pihak. Jadi pada zaman Rasul SAW, bila Rasulullah SAW berdakwah, bila Rasul menyampaikan ilmu, memperdengarkan Al-Quran, maka Allah suruh supaya apa? Fastami'u lahu, maka sungguh-sungguh dengarlah oleh kamu akannya, wa ansitu, dan diamlah oleh kamu. Ini pun juga perintah. Ansitu, diamlah oleh kamu. Macam nak kenal kamu tu waw alif. Macam tak tadi istami'u, macam mana nak kenal kamu, ada waw alif di situ. Jadi waw alif menunjukkan ramai. La'alla supaya, la'alla boleh juga agar, la'alla moga-moga, la'alla supaya, kum kamu, supaya kamu, turhamuna, kamu dirahmati, kamu diberi rahmat, kamu dirahmati. Jadi begitu juga turhamuna, dia dalam bentuk fi'il mudhari', fi'il mudhari'. Dan kemudian di sini kita kenal dia punya apa? Dia punya pedoman dia, kamu ni macam ta di depan, waw nun di belakang. Ta di depan, waw nun di belakang. Jadi kamu dirahmati. Ataupun kita terjemah kamu mendapat rahmat. Jadi kamu dirahmati maknanya akan ada rahmat yang didatangkan, yang akan diperolehi oleh orang yang sungguh-sungguh mereka mendengar Al-Quran tadi, dan mereka juga diam, menghormati, dan juga diam kerana nak berikan perhatian, tumpuan kepada Al-Quran yang dibacakan. Maka Rasul SAW membacakan Al-Quran, maka kita pun perlu membacakan Al-Quran, dan kita juga perlu mendengar Al-Quran. Maka di sinilah yang dapat kita ambil iktibar, antaranya rahmat akan diperolehi apabila orang dengar Al-Quran. Jadi mendengar Al-Quran diajar dalam ayat lain supaya kita sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Kami dengar dan kami patuh. Jadi mendengar dengan sungguh-sungguh, dengar, mengerti, faham, beriman dan beramal dengannya. Maka kalau orang tu dengar tapi dia mengingkari, ini perangai macam Yahudi lah, macam ahli kitab. Mereka kata apa? Sami'na wa asayna. Dia kata kami dengar tapi kami derhaka. Maknanya apa? Dia kata dia dengar, dia tahu, tapi dia sengaja tak mau tunduk dan patuh. Sebenarnya itulah juga perangai iblis yang kita ingatkan supaya jangan ikut jejak langkah syaitan ni. Ada ayat lain Allah kata
wala tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Iblis apabila Allah perintah, apa perintah Allah Ta'ala yang dia mengingkari, mula dia mengingkari, iaitu bila Allah perintahkan usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Allah perintah sujudlah kamu semua bagi Adam itu. Sujud penghormatan, bukan semua menyembah Adam, tapi tahiyah, itu penghormatan, nak memuliakan Nabi Adam. Fasajadu illa iblis, telah sujud semua melainkan iblis. Jadi Allah katakan iblis ni dia aba wastakbara, telah enggan dia dan telah membesar diri oleh dia. Dia enggan untuk ikut perintah Allah, untuk ikut suruhan Allah, dan dia membesar diri, takbur, membesar diri. Wa kana minal kafirin, masuklah dia dari golongan yang kafir. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Begitu juga ayat lain Allah menerangkan iblis ni kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Adalah dia daripada golongan jin, telah menyimpang dia daripada perintah Tuhannya. Maka dia tak dapat rahmat. Maka dia mendapat apa? Mendapat celaan. Dia golongan yang direjam, yang diusir, dan dia terputus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita bila mendengar Al-Quran, diperdengarkan kita bacaan Al-Quran, mana kita diperdengarkan kalam Allah, diperdengarkan perintah Allah, diperdengarkan suruhan Allah Ta'ala, maka kita sami'na wa ata'na, kita dengar ya Allah dan kita taat. Dan Allah suruh kita dalam ayat ni, istami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun. Sungguh-sungguh dengarlah oleh kamu baginya dan diamlah kamu. Supaya apa? Jangan kacau, jangan buat bising, jangan buat gangguan terhadap majlis Al-Quran, terhadap dakwah ataupun majlis ilmu yang membicarakan Al-Quran, yang memperdengarkan manusia Al-Quran. Dan kita berikan tumpuan. Kerana bila kita beriman dan beramal dengannya, itulah yang mengundang rahmat. Kalau orang dengar tapi derhaka dan ingkar, maka dia mengundang murka Allah. Apatah lagi kalau orang memperkatakan saja tapi tak buat, Allah murka. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Besar kemurkaan di sisi Allah Ta'ala. An taqulu ma la taf'alun, kamu perkatakan apa yang kamu tak buat. Jadi bagi kita insya-Allah sungguh-sungguh dengar Al-Quran, diam untuk kita mengambil iktibar dan pelajaran, dan kita beriman dan beramal dengannya insya-Allah. Baik jemaah sekalian, pelajaran minggu lepas ataupun kesempatan terdahulu kita meneliti surah Al-Humazah, surah yang agak panjang, ada 9 ayat. Kita akan buat ulang kaji, saya akan bacakan semula dan kita perhatikan maknanya insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Wailun, celakalah. Ini ulang kaji, kalau boleh perhatikan dan recall balik apa yang kita belajar dulu. Wailun, celakalah. Likulli, li bagi, kulli tiap-tiap, humazatin, pengumpat. Pengumpat, orang yang mengumpat. Lumazah, pencela. Pengumpat dan pencela. Bagi orang yang perangai dia suka mengata yang bukan-bukan kepada Nabi SAW. Kata yang tak elok kepada Nabi SAW. Begitu juga kata yang bukan-bukan kepada para sahabat. Kata yang bukan-bukan kepada orang beriman. Dan selalunya orang macam ni, orang yang dia tidak ikut pegangan yang benar dalam kehidupan. Dia tak ikut ajaran Al-Quran, tak ikut ajaran As-Sunnah. Maka dia suka apa? Suka mengumpat kata yang bukan-bukan kepada orang beriman. Lumazah, pencela. Begitu jugalah dia
mengata yang bukan-bukan ya kepada orang yang beriman. Allazi jama'a malan wa'addada. Allazi yang lagi Allah terangkan, orang ni adalah orang yang jama'a telah menghimpun ia malan harta wa'addada wa dan addada telah mengira, telah membilang akannya, telah menghitung-hitung ia akannya, telah mengira-ngira ia akannya. Jadi orang yang kerja dia mengumpulkan mal, harta benda dan suka menghitung-hitungnya, mengira-ngiranya. Biasalah orang banyak harta, suka dia takjub dengan harta wang ringgit ya, apa yang dia kumpulkan. Kemudian yahsabu annama lahu akhlada. Yahsabu dia mengira, dia menyangka anna bahawasanya malahu hartanya akhlada telah mengekalkan ia akannya. Jadi dia suka sangat harta ni sampai dia mengira harta ni boleh mengekalkan dia, dapat menyelamatkan dia ya. Sebenarnya ini orang yang tertipu dengan dunia kebendaan kerana suka sangat, cinta sangat kepada harta sampai dia mengira harta itu boleh menyelamatkan dia daripada azab Allah, daripada neraka Allah, daripada kemurkaan Allah. Dia ingat harta tu boleh jadikan dia kekal, hidup lama, kalau boleh nak hidup panjang-panjang, tak mau mati. Maka Allah tegur, kalla, sekali-kali jangan. Kalla, sekali-kali jangan. La yumbadzanna, lam tu sesungguhnya, yumbadzanna, dia pasti dicampakkan. Dia akan dicampakkan. Ya. Dia pasti dicampakkan fil hutama, fi dalam al-hutama, neraka hutama. Apa makna hutama? Allah Ta'ala terangkan ayat berikut ni. Wa ma adraka mal hutama. Wa dan ma, apakah adraka telah mengetahui engkau. Ma apa itu al-hutama. Tahu tak apa itu hutama? Allah tanya supaya manusia mula berfikir. Dan gaya bahasa Al-Quran ni juga sebenarnya kaedah bagaimana Allah nak suruh manusia kita semua ni berikan perhatian apa yang Allah nak bagi tahu ni ya. Allah kata ya, mula-mula Allah kata kalla la yumbadzanna fil hutama. Sekali-kali jangan begitu. Sesungguhnya ya pasti dicampakkan dalam hutama. Kemudian Allah tanya, wa ma adraka mal hutama. Dan apakah telah mengetahui engkau, wa tu dan ma apakah, adraka telah mendapati oleh engkau, telah mengetahui oleh engkau, ma apa al-hutama. Apa hutama itu? Narullahil muqadah. Narullah, neraka Allah. Kita dah terbiasa nar, api. Neraka. Neraka Allah. Al-muqadah, yang ada bahan bakar, apa yang dinyalakan ya. Neraka Allah yang menyala-nyala dengan bahan bakar, al-muqadah allati tattali'u 'alal afidah. Allati itu yang tattali'u, dia terbit. Dia juga boleh sebut dia menjulang. Tala'a makna dia terbit, dia menjulang, ala atas al-afidah, atas al-afidah itu apa? Hati nurani. Al-afidah juga boleh kita faham dengan akal fikiran, tapi bila maksud sini hati nurani. Al-afidah, hati. Innaha, sesungguhnya dia, sesungguhnya ia, alaihim, atas mereka, muqsadah, ditutup rapat ya. Jadi neraka tadi ditutup rapat ke atas mereka ni. Neraka tu atas mereka, muqsadah, ditutup rapat. Fi amadin mumaddadah, dan
orang tu fi pada ataupun di amadin tiang mumaddadah yang panjang. Maka keadaan neraka yang tertutup rapat, kemudian mereka ni berada di tiang-tiang. Makanya mereka ni diseksa dalam neraka. Ya. Pada tiang-tiang yang panjang. Neraka ni dalam, ya, dan neraka ni sangat kita kata menyeksa. Maka tak mahu kita jadi macam tu. Jadi itulah minggu lepas punya. Maka moga-moga tuan-tuan perempuan ambil kesempatan untuk meneliti tafsir huraian yang lebih mendalam dalam kitab-kitab tafsir. Maka untuk pada malam ini kita sambung surah yang berikutnya. Jadi kita ikut urutan aturan surah-surah yang ada dalam juzuk amma. Maka pada malam ini surah Al-Asr, surah yang ringkas dan pendek saja. Namun insya-Allah iktibarnya tetap mendalam ataupun luas, penting. Maka mari kita berikan tumpuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus solihat. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baik, Abang Alidin bacakan terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya menetapi kesabaran. Sallallahu. Jazakallah khairan. Astagfirullahaladzim. Baik, itulah terjemahan umum dan sebagian biasa kerana ini adalah panggil tumpuan kita pada malam ini. Mari kita lihat secara khusus terjemahan perkata supaya kita mendalami makna setiap kalimah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wa di sini adalah demi. Dipanggil waw qasam dipanggil. Waw yang berfungsi sebagai sumpah. Wawul qasam. Waw al-qasam. Waw sumpah. Demi. Macam mana nak kita kenal bahawa ini adalah demi ataupun waw sumpah? Selepas perkataan waw itu ada perkataan isim yang berbaris bawah. Al-asri. Al-asri, masa itu. Jadi al-asri, ra bagi bawah tu, ini adalah pedoman untuk kita tahu bahawa waw adalah waw al-qasam. Dipanggil waw sumpah. Dan al-asri bagi bawah. Maka kita terjemahkan demi masa itu. Demi masa. Jadi Allah Ta'ala bersumpah dengan ciptaannya, itu masa. Demi masa itu. Lepas Allah Ta'ala bersumpah, mestilah ada sesuatu yang sangat penting yang nak dibagi tahu mesejnya. Apa dia? Perhatikan sama-sama. Inna sesungguhnya al-insana, insan itu manusia itu. Sesungguhnya manusia itu lafi, lam di atas la itu sesungguhnya, fi itu dalam. Lafi, lam itu sesungguhnya, fi dalam, khusrin kerugian, keadaan rugi. Allah beritahu, dan Allah beritahu dengan pendekatan yang sangat kuat, iaitu Allah bersumpah wal asr, demi masa itu, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu sesungguhnya dalam kerugian. Manusia
semua dalam keadaan rugi, kecuali siapa dia? Illa, melainkan, alladzina, orang-orang yang, orang-orang yang, mereka yang amanu, telah beriman oleh mereka. Jadi ciri yang pertama yang tak rugi adalah orang-orang yang telah beriman oleh mereka. Jadi pertama, beriman, isu keimanan. Namun ciri-ciri yang berikut apa dia? Dan amilu, telah beramal oleh mereka, as-salihati, yang baik-baik itu. Maka waw tu waw dan. Wa amilu, wa dan amilu, telah beramal oleh mereka, telah mengerjakan oleh mereka, telah berbuat oleh mereka, as-salihati, yang baik-baik itu. Jadi ini yang kita kata, buat perkara yang betul, yang baik. Amal itu perbuatan, tindakan. Itu beramal mereka dengan amal-amal yang baik, yang benar, yang betul. As-salihati. Jadi itu ciri yang kedua. Ciri yang pertama tadi apa? Telah beriman oleh mereka. Ciri yang kedua, wa amilus salihat, telah beramal mereka dengan amal yang salih. Kemudian ciri ketiga, wa tawasau bil haq. Wa dan tawasau, telah saling pesan memesan oleh mereka. Jadi tawasau ini adalah fi'il madhi. Jadi ta tu bukan ta engkau, tapi ta tu tawazan, tawasau. Dia telah saling pesan memesan oleh mereka, tawasau, telah saling pesan memesan oleh mereka, bil haqqi, bi dengan al haqqi, kebenaran itu. Jadi kerja yang sangat penting, beriman, beramal soleh, kemudian pesan memesan dengan kebenaran itu, bi dengan al haqqi, kebenaran itu. Jadi kita perlu saling ingat-ingat pesan memesan, dengan apa yang Allah Ta'ala pesan kepada kita. Apa yang Allah Ta'ala perintah kepada kita. Ada perintah suruh buat, ada perintah suruh tinggal. Jadi pesan memesan dengan kebenaran yang datang daripada Allah Ta'ala. Wa tawasau bil haq, pesan memesan dengan kebenaran itu. Ciri yang keempat seterusnya, wa tawasau bis sabr, dan tawasau, telah saling pesan memesan oleh mereka, bis sabri, bi dengan as-sabri, kesabaran itu. Jadi bis sabri, dengan kesabaran. Pesan memesan supaya orang sabar. Sabar mengerjakan ketaatan. Pesan memesan, ingat mengikat, supaya sabar menghadapi ujian. Maka kita kena sabar menyabarkan, saling sabar menyabarkan orang-orang yang ada keliling kita. Itu sebab dalam Quran ada ayat lain Allah kata wa anzir ashiratakal aqrabin. Wa anzir, dan beri ingatlah, ashirataka, teman sepergaulan kau yang rapat. Jadi pesan memesan, ingat mengingat adalah perkara yang besar yang perlu kita buat. Ayat lain ada Allah beritahu, isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Ya ayyuhallazina amanu isbiru, wahai yang beriman, sabarlah oleh kamu. Kamu kena sabar. Wasabiru, dan sabar menyabarkanlah. Mana kena pesan kat rakan-rakan kita yang lain tu, sabar kita, jangan give up, berani kita, jangan jadi penakut, jangan jadi kecut. Maka sabar menghadapi ujian, sabar menghadapi ketaatan. Jadi dalam hal itu pesan memesan dengan kesabaran. Mana kita nak mengingatkan orang pun perlukan kesabaran. Begitulah juga, kadang-kadang kita pula diperingatkan. Maka kita ambil pendekatan yang bagus, yang positif, iaitu
Kebenaran tu barang cicir kita. Al-haq daratul mu'min. Kebenaran tu barang cicir, ya. Kebenaran tu barang cicir orang beriman. Aina wajadaha iltaqataha, di mana saja dia mendapatinya, dia akan menghimpunkannya. Maka pentinglah kita ingat mengingat. Baik, jemaah sekalian, inilah kita kata 3 ayat surah yang sangat ringkas, namun iktibarnya sangat besar. Baik, mari kita perhatikan semula daripada awal. Sebab kita tahu penterjemahan secara umum tu. Baik, kita ulang kaji. Semula, wal asri, wa tu demi, al asri masa itu. Jadi Allah bersumpah demi masa itu. Jadi masa adalah sangat berharga. Dia kalau dah berlalu, tak boleh kita nak undur patah balik. Maka dalam kehidupan yang sangat sekejap ini, kita mestilah mesti rajin melaksanakan ketaatan, rajin menuntut ilmu, rajin kita menyampaikan kebenaran, rajin kita melaksanakan ibadah dan ketaatan. Jadi wal asri demi masa. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia itu sesungguhnya dalam kerugian. Jadi ini Allah beritahu message selepas Allah bersumpah demi masa. Maka lepas sumpah ni ada perkara yang penting. Apa yang Allah nak beritahu kita? Allah beritahu sesungguhnya manusia itu sesungguhnya dalam kerugian. Manusia semua dalam keadaan rugi kecuali siapa? Orang-orang yang dia tak rugi itu. Illa melainkan alladzina, orang-orang yang amanu telah beriman oleh mereka. Ini ciri pertama yang penting kita kena faham, Yang tak rugi pertama sekali orang yang beriman. Beriman mestilah sebagai Rasulullah dan para sahabat. Begitu juga wa amilus solihat, wa dan amilu telah beramal oleh mereka as-solihati yang baik-baik. Jadi beramal mesti dengan cara yang Allah syariatkan, atau Allah telah tetapkan. Maka kalau orang tu kata beriman tapi dia tak mau melaksanakan amanah kewajipan yang telah disyariatkan, maka dia something wrong. Jadi kita iman mesti dengan amal soleh. Kemudian ciri yang ketiga adalah wa tawasau bil haq, dan pesan memesan mereka bil haq dengan kebenaran itu. Jadi kebenaran itu apa dia? Ayat lain Allah kata apa? Al-haqqu min rabbika. Kebenaran itu dari Tuhan kau. Fala takunanna minal mumtarin, maka jangan kau jadi orang yang ragu-ragu. Jadi al-haq, kebenaran itu perlu kita kongsikan dengan manusia-manusia lain. Dan kita perlu tahu bahawa kebenaran datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerja pesan memesan dengan kebenaran sebenarnya pesan memesan dengan Al-Quran itu sendiri. Pesan memesan dengan Al-Quran. Ada ayat lain yang Allah kata fadzakir bil Quran, maka beringatlah dengan Al-Quran. Jadi pesan memesan dengan kebenaran, mana pesan memesan dengan kebenaran yang Allah datangkan itu Al-Quran. Al-haqqu min rabbika. Kebenaran itu dari Tuhan kau. Kemudian ciri yang keempat, wa tawasau bis sabr, dan pesan memesan mereka dengan kesabaran. Pesan, saling berpesan. Kenapa? Karena kalau tidak sabar dalam menghadapi ujian, fitnah, menghadapi keadaan-keadaan yang mungkin kita kata tak ada orang suka lah dengan kepayahan dan kesusahan. Maka bila kita ditimpa musibah, maka kita kena sabar. Sebab ayat lain Allah beritahu itu orang-orang yang Allah kata Allah pasti uji. Allah pasti manusia, Allah pasti uji. Ayat surah surah
Al-Baqarah. Allah bagi tahu orang-orang yang alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kata orang-orang yang dia diuji oleh Allah Ta'ala, maka dia akan menyatakan apabila dia ditimpa musibah, mana dia ditimpa ujian, mereka akan kata inna lillah, sesungguhnya kita ni milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya kita kepadanya orang-orang yang kembali. Maka dia ditimpa ujian, maka kena sabar. Jadi orang-orang yang timpa musibah, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang apabila dia musibah mengenai dia, maka dia ingat bahawa ini ujian dari Allah. Maka dia tidak lari meninggalkan kebenaran, tapi tetap terus bersama dengan kebenaran. Teman sekalian, bila kita memperkatakan atau membincangkan hal masa ni, sebenarnya masa yang berlalu tak boleh nak kita undur ataupun ulangi semula. Saya ada satu slide, ada satu ni saya nak tunjuk. Ya, mengingatkan kita bagaimana perjalanan hidup kita manusia ni. Ini adalah kita kata garis masa. Garis hitam tu adalah garis mata daripada ke kiri ke kanan. Jadi panjangnya tak berkesudahan. Inilah garis masa. Jadi nak bagi tahu bahawa masa telah berlalu dan Allah sebut dalam Quran ayat lain, hal ata 'alal insan hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Apatah tidak ya sampai kepada manusia itu tempoh masa yang sangat panjang. Lam yakun syai'an madhkura, tiadalah dia ni sesuatu yang disebut-sebut. Manusia kena sedar, masa telah berlalu panjang. Sebelum kita dilahirkan dan selepas kita mati, masa tetap berjalan. Jadi ini dalam garis masa ini ada dua titik hitam ini, apa dia? Satu titik lahir dan satu lagi apa? Ini adalah titik mati. Maka kita manusia akan melalui perkara ini. Kita baru dalam perjalanan selepas dilahirkan ke atas muka bumi. Jadi sebelum kita dilahirkan, sebelum kita manusia ada, masa dah berjalan sangat panjang, tak terhingga. Bila kita dah lahir, kita membesar dan sampai masanya kita akan menghadapi kematian. Dan ingat, masa yang perlu dihadapi juga adalah masa yang sangat panjang, tak terhingga. Tak ada kesudahan. Maka bagaimana dengan bekalan kita, amalan yang patut kita buat. Maka di sinilah kita nak mengajak kita semua supaya sedar bahawa kita melalui laluan-laluan ini dan kita belum mati lagi, belum sampai ke penghujung. Mana tahu esok lusa akan ada lah kita dengar berita ada orang yang dah sampai ajalnya. Allah a'lam. Baik, dengan masa yang telah kita bincangkan tadi, ingat kehidupan ni hanya sekali saja di atas muka bumi ini. Hanya sekali saja, sekejap saja dinisbahkan dengan masa yang telah berlalu, baik sebelum maupun selepas, hanya sekejap saja dan tidak akan berulang kembali. Ibarat kalau kita kata budak ni dia dalam keadaan yang comel, tapi kita tahu bahawa apabila masa berjalan maka dia dah berubah jadi nenek tua, dan dalam masa kita bercakap ni pun dia dah jadi nenek begitu dah. Maka ini yang kita kata masa tetap berjalan, tetap berlalu. Tapi macam mana dengan persiapan kita untuk menghadapi hari kemudian. Jadi selepas manusia itu mati,
baru dia sedar. Kalau dia gagal dalam kehidupannya di dunia, maka dia akan menderita, tersiksa selama-lamanya. Ya. Kita tak mahu kegagalan. Kita tak mahu kita masuk golongan yang menderita, tersiksa ataupun denial. Ya. Kemudian kalau orang yang berjaya, maka kejayaannya lah, ya, kejayaan yang abadi, ya, keadaan yang sebenarnya. Jadi kalau gagal di dunia, kita tak mau gagal akhirat. Mungkin di dunia orang lihat apa? Mungkin kerana ya tak dapat harta, tak dapat pangkat, tak dapat kedudukan, seolah-olah dia gagal. Sebenarnya tidak. Selagi dia berpegang dengan kebenaran yang Allah datangkan. Apalah erti kalau orang kaya raya, ya, mewah, harta, tapi sebenarnya dia berada di atas landasan yang salah. Jadi tak mahu kita, ya, jadi golongan yang begitu. Jadi itulah, nak berjaya di dunia dan di akhirat dengan, ya, masa yang sangat terhad ini, inilah yang Allah suruh. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang beriman, masuklah kamu, udkhulu, masuklah oleh kamu fis silmi, dalam keislaman itu, kafah, secara keseluruhan, secara komprehensif, in total. Ya, masuk dalam Islam itu secara keseluruhan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Jadi syaitan nak menggelincirkan kita supaya berpaling daripada kebenaran yang Allah datangkan. Jadi syaitan ini, innahu lakum aduwwun mubin, sesungguhnya dia, syaitan itu bagi kamu musuh yang nyata. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, sedikit kita kata uraian tambahan. Maka kembali kita kepada surah Al-Asr tadi, ya. Allah kata masa, Allah bersumpah dengan masa, kerana ini adalah makhluk ciptaannya. Allah kata innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia itu sesungguhnya berada dalam kerugian. Jadi manusia semua dalam keadaan rugi, kecuali yang tak rugi. Inilah ciri-ciri yang perlu ada dalam diri kita dan dalam, ya, masyarakat kita, kaum keluarga kita. Maka tak mahu kita jadi golongan yang rugi. Maka golongan yang tak rugi itu macam mana? Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Maka Allah kata ciri yang pertama adalah keimanan. Pegangan hidup yang benar. Ya, dengan keimanan ini, maka bolehlah kita move, ya. Ciri kedua adalah wa amilus salihat. Beramal mereka dengan amal yang saleh. Ini penting. Jadi amal soleh adalah amal perbuatan yang betul mengikut syariat Allah. Kalau orang yang buat macam-macam tapi tidak menepati perintah dan peraturan Allah, maka rugi dia. Kemudian ciri yang ketiga, wa tawassaw bil haqq, pesan memesan dengan kebenaran. Pesan memesan dengan kebenaran. Jadi ingat mengikat dengan kebenaran. Allah berkata ayat lain apa? Fadzakir bil Quran may yakhafu wa'id. Maka beri ingatlah dengan Al-Quran orang yang dia takut akan janji azabku. Maka pesan memesan ni penting. Kerana manusia ni selalu lupa. Selalu terleka. Maka kita tawasaw bil haq, pesan memesan dengan kebenaran. Tawasaw bis sabr, dan pesan memesan dengan kesabaran. Jadi sabar melakukan ketaatan, sabar melakukan segala titah perintah Allah, sabar menghadapi ujian cabaran, ya. Maka sabar menyabarkan rakan-rakan kita yang lain. Maka dengan ada 4 ciri-ciri teras ini, bila kita pegang dan amalkannya, maka kita pun dapat bahagianya. Dan kita mahu kejayaan, bukannya kegagalan. Maka di sinilah tak mahu kita masuk golongan yang rugi. Ya. Jadi dalam hal ini surah Wal Asri mengingatkan kita supaya jangan jadi golongan orang yang rugi. Di sebaliknya kita ni selalu diajak supaya jadi golongan yang berjaya. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Marilah. Marilah hayya 'alas salah, marilah solat. Hayya 'alal falah. Marilah. Marilah. Kepada apa?
kejayaan, kemenangan. Maka tak mahu kita kegagalan, tak mahu kita kesalahan berpanjangan. Ya, kalau kita buat salah silap, bertaubatlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, dah nak penghujung masa dah. Sebagai penutup, adalah saya selalu ulang-ulangkan apa yang kita belajar ini, kita kongsikan dengan yang lain. Kita niatkan itu sebagai dakwah, menyampaikan kebenaran. Nabi SAW dia telah niatkan kita, man da'a ila huda, orang yang da'a telah menyuruh ia ila kepada hudan, petunjuk. Kana lahu minal ajr, telah adalah baginya daripada ganjaran itu, balasan itu. Mithlu ujuri, semisal, sama ganjaran-ganjaran man tabi'ahu, orang yang telah mengikut ia akannya. La yanqusu dhalika min ujurihim syai'a, la tiada yang khusus, ia kurang dhalika yang demikian itu min daripada ujurihim syai'a, daripada ganjaran-ganjaran mereka yang barang sedikit pun. Maknanya tidak sedikit pun akan dihilangkan, bahkan Allah akan beri dan agihkan. Orang yang mengajak kepada petunjuk, dia dapat pahala. Orang yang respon, bila dia buat tu, orang tu dapat pahala. Dan pahala itu mengalir masuk kepada orang yang mula-mula menyampaikan kebenaran itu. Di sebaliknya, waman da'a ila dhalalah, dan orang yang telah mengajak dia kepada kesesatan, ajak kepada yang tak betul, apatah lagi semua mengekalkannya, kana alaihi minal itsm, telah adalah ia atasnya daripada dosa itu. Mithlu athami, semisal juga dosa-dosa man tabi'ahu, orang yang telah mengikut ia akannya, ya, ikut dosa, buat maksiat tu. La yang khusus dhalika, tidak ia dikurangi yang demikian itu min athamihim syai'a, daripada ya dosa-dosa mereka barang sedikit. Maknanya tak akan dibagi diskaun, tak akan dibagi kemudahan untuk escape daripada kesesatan dan akibat apa yang dibuat terhadap kebenaran itu. Maka mari kita dapatkan kita punya downline, orang-orang yang kita taja untuk belajar, kita ajak untuk dia memberikan tumpuan kepada Al-Quran, tumpuan kepada kebenaran. Dan ini juga terkait dengan ayat yang kita baca mula-mula tadi, iaitu wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Itu apabila dibacakan Al-Quran, maka kita kena berikan perhatian, ya. Fastami'u lahu, maka sungguh-sungguh kamu dengar akannya. Wa ansitu, dan diamlah kamu la'allakum turhamun, supaya kamu mendapat rahmat. Baiklah, jemaah sekalian, pada malam ni sampai di situ dahulu ya perkongsian dengan saya. Lepas ni kita buka kepada sesi mungkin perbincangan, pandangan, ya. Kerana apa? Ya, kita pun bertemu di alam maya, dan mungkin ada persoalan-persoalan, pertanyaan-pertanyaan, pandangan-pandangan yang ingin diketengahkan. Kita persilakan. Kalau kita tutup dulu majlis sebagaimana biasa, kita tutup dulu majlis, lepas tu kita adakan perbincangan supaya nanti kalau ada yang urusan nak buat, tak adalah dia rasa bersalah untuk nak tinggalkan majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami meminta kepadamu ya Allah agar engkau memperlihatkan kepada kami kebenaran itu sebagai kebenaran. Berilah kekuatan dan keupayaan kepada kami untuk mengikut kebenaran itu. Perlihatkan kepada kami kebatilan itu sebagai kebatilan. Berilah kekuatan dan keupayaan kepada kami untuk meninggalkan kebatilan tersebut. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bantu kami, jadikan kami semua ini orang yang suka dan cinta kepada keimanan. Yasilah keimanan itu dalam hati jiwa sanubari kami. Bantu kami, jadikan kami semua ini orang yang benci dan tidak suka kepada kekufuran, kemaksiatan dan kedurhakaan. Tetapkan kami di atas jalan yang lurus yang kau ridai di dunia dan di akhirat.
Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma afina min kulli bala' wal waba' wa min syarri kulli dabatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.